Kali ini kita nak jelajah Taman Safari yang terletak di Bogor. Emang dilarang turun, Pak? Sama baunya. Gila, ada dikit. Kalau anak-anak kecil kan buka dia nih. Mungkin itu beda. Lah, nggak dibuka karetnya. Tuh. Hei. Allah, besar ya. Yang segar, Pak. Sehat. Badannya bagus kan? Oh yo. Kalau bawa anak-anak bagus enggak? Wah, kerinting, Mas. Apa perasaannya? Panas nih. Pernah makan, Mbak? Semacam
tu biru? Kita harus berantem. Dia bagi makan di muka. Berantem. Besar muka dia. Di bawah daging. Dalam. Boleh kan kau nganga macam tu? Dia tenggelam. Dia. Dia dah kenal turis. Lepas tu cantik. Okey, kita dah masuk kawasan Singa. Itu dia. Ini first time tengok singa depan mata. Oh tu. Aduh, tu kangkang. Mata dia tengok je. Lion King. Kayak Jurassic Park dia, Pak. Oh ya. Karena ini haiwan-haiwannya aktif. Apa tu? Badak putih. Bukan kita saja nak panggil dia. Biji kuda kan? Dia nyonor.
sini. Ini Llama. Gigi dia tak gosok. Cuma murang sikit kan? Puas hati lah Bayar mahal memang.